Medical card versus hibah takaful. Mana satu lebih penting? Yang mana patut kita ambil dulu? Jadi dalam video kali ini, saya akan kupas mengenai dengan perbezaan di antara medical card dan hibah takaful. Jom kita tengok. Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Afiq Ipin. Saya merupakan seorang perunding dalam bidang insurans dan juga takaful. So, ramai orang tanya saya, okay, apa itu medical card? Okay, apa itu hibah? Yang mana yang satu lebih penting? Yang mana satu bila orang patut ambil? Okay? Jadi, dalam video kali ini, saya akan share dengan anda semua berkenaan dengan kepentingan di antara kedua-dua mekanisma ni. Sebab kedua-dua jenis personal insurance ni ataupun takaful ni, dia tak sama. Pertama sekali adalah kita kena tahu berkenaan dengan definisi dua perkara ni. Pertama adalah medical, yang kedua adalah hibah takaful. Okey, medical card. Apa itu medical card? Saya rasa medical card ni semua dah faham. Okey, medical card ni lah dia satu personal takaful yang kita ambil. So kita akan dapat satu medical card, yang mana medical card tu kita boleh gunakan untuk kemasukan ke hospital. Sebagai contoh, kalau kita accident ke ataupun kita sakit ke, lepas tu kita kena masuk hospital, so company syarikat insurans akan cover kita punya cost perubatan tu. So itu basically definisi medical card tu. So medical card ni banyaklah dalam pasaran. Ada yang cover banyak ni, ada yang cover sikit, ada yang cover banyak, ada yang limited, ada yang limit, ada yang cover satu penyakit. So banyak sangat medical card kalau sana. So jadi hari ni saya tak nak go in detail berkenaan dengan medical card tu. Semua saya nak bagi tahu konsep berkenaan medical card dan hibah ni. So mana satu yang lebih penting? Okey. Yang kedua adalah hibah takaful. Hibah itu apa? Hibah itu adalah, sebenarnya dia adalah bahasa Arab yang ditranslatekan sekarang ni kepada orang kata apa, norma. Orang kata apa, ramai orang sebut hibah. Hibah tu adalah sebenarnya hadiah. Dalam bahasa Arab nama dia hibah, dan bila kita translatekan ke dalam bahasa Melayu dia jadi hadiah. Apa itu hadiah dalam bentuk takaful? Okey. Hibah tu dalam konsep dalam term takafulnya adalah hibah itu adalah hibah bersyarat. Apa itu hibah bersyarat? Okey, hibah bersyarat ini adalah hadiah dengan syarat orang yang dilindungi itu meninggal dunia. So pampasan yang dia ambil semasa dia hidup tu menjadi hadiah kepada orang yang dia tinggalkan tu. Macam tu. Sebagai contoh, kalau ada seorang ketua keluarga, dia ambil satu sijil hibah bernilai RM500,000 lah sebagai contoh, dengan caruman bulanan RM300. Jadi apabila dia meninggal dunia, duit pampasan RM500,000 tu akan dihibahkan kepada waris dia ataupun isteri dia ataupun anak dia sebagai hadiah di atas pemergian dia. So itu adalah maksud dari segi terma dia, hibah takaful itu apa. Okey, berbalik kepada kita punya tajuk, iaitu mana satu yang lebih penting. Okey, dia sebenarnya dua benda ni bergantung kepada diri anda tu. Untuk senang kita faham perbezaan di antara dua konsep ni, medical card dengan hibah takaful ni, saya bagi situasi. Okey, situasi pertama dan situasi kedua. Okey, katakanlah situasi pertama, si Ali. Okey, Ali dia seorang fresh grad. Okey, dia seorang fresh grad, lepas tu baru dapat kerja, bekerja di bandar, and then dia dapat gaji lah. So dia bujang. Okey, jadi bagi situasi macam Ali ni, penting ke hibah takaful bagi dia? So orang macam Ali ni, dia kena fikir. Okey, dia kena tanya diri dia. Okey, adakah siapa-siapa bergantung kepada diri dia dari segi keuangan? Sebagai contoh, okey, kalaulah dia Ali tu ada sama ada adik dia bergantung kepada dia ataupun parent dia bergantung kepada dia. Okey, kita kena tengok sebab situasi setiap orang tu tak sama. Okey, sebagai contoh, kalaulah Ali dia hanya hidup bujang, baru dapat kerja dan tidak ada siapa-siapa bergantung kepadanya dari segi keuangan. So kalau kita tengok dekat situ, tiada kepentingan untuk Ali ni mengambil hibah takaful. Bagi orang macam Ali ni, cukup sekadar dia ambil medical takaful dulu ataupun medical card tu dulu. Kerana apa? Sebab kalaulah sebagai contoh, dia baru kerja. So normally orang yang baru kerja ni, memang majoriti lah takkan ada dana kecemasan tu. Dana kecemasan even 3 bulan sekalipun, jarang sangat anak muda kita ada. Lagi-lagi kalau baru bekerja. Memang tak ada lah, baru bekerja dengan komitmen masalah hidup pun tinggi sekarang kan. So kalaulah berlaku kemalangan kepadanya ataupun berlaku
kita tak jangka sakit ke datang ke, and then masuk hospital. So bil ribu-ribu tu mana dia nak cekau duit? So dekat situ pentingnya untuk si Ali ni dia ambil medical card dulu berbanding dengan hibah takaful. Sebab dia nak cover risiko dia sekiranya dia kena kemalangan ataupun sakit kritikal ataupun sakit tu masuk hospital. So bil hospital tu akan di-cover oleh medical card yang dia ambil tu. Situasi yang kedua pula adalah, saya bagi contoh nama Abu. Abu seorang ketua keluarga dan Abu mempunyai seorang isteri dan Abu mempunyai anak-anak. Secara teknikalnya, isteri dan anak-anak ini bergantung kepada Abu. Disebabkan oleh Abu seorang ketua keluarga. So bergantung dari segi apa? Bergantung dari segi kewangan. Nampak tak ke situ? So sekiranya berlaku apa-apa kepada Abu, secara automatically isteri dan anak dia akan menjadi masalah, akan menghadapi masalah dari segi kewangan. Sebab selama ini yang memberi orang kata apa? Punca pendapatan kepada keluarga tu adalah disebabkan oleh Abu. Abu yang bekerja. Abu yang mencari nafkah setiap bulan tu. So isteri dan anak-anak dia bergantung pada Abu ni sebagai seorang ketua keluarga dari segi kewangan. So sekiranya berlaku apa-apa kepada Abu, anak dan isteri akan jadi masalah. Jadi di sinilah datangnya fungsi plan hibah takaful tu. Kalau si Abu tu dia ambil plan hibah takaful tu, sekiranya berlaku apa-apa kepada si Abu tadi, syarikat insurans akan membayar pampasan kepada isteri dan anak-anak dia. Nampak tak? So duit pampasan tu dia diibaratkan sebagai pengganti kepada income Abu yang hilang tu. Sebagai contoh, kita ambil situasi, katakanlah Abu ada anak yang masih kecil dan dia ada isteri dan isterinya perlu tak bekerja. Katakanlah suatu hari Abu terlibat dalam kemalangan dan meninggal dunia. So isteri dan anaknya bukan sahaja kehilangan seorang ayah dan kehilangan seorang suami, akan tetapi isteri dan anaknya juga kehilangan punca pendapatan oleh ketua keluarga, iaitu Abu tadi. So dalam kes macam ni, penting untuk ketua keluarga macam Abu tadi ambil plan hibah takaful. So bagi ketua keluarga yang kat luar sana yang belum ada apa-apa jenis perlindungan takaful lagi, sebelum anda ambil medical card, anda perlu consider untuk ambil hibah takaful dulu. Sebab ini adalah penting untuk orang yang anda tinggalkan, berbanding dengan orang bujang tadi. So kalau orang bujang tadi yang tak ada siapa-siapa bergantung kepada dia dari segi keuangan tu, kalau orang macam tu, eloklah untuk dia apply medical card dulu untuk perlindungan diri dia sendiri dulu. Bila dia dah kahwin nanti, dah ada anak nanti, dah dah berkeluarga nanti, barulah dia boleh consider untuk ambil hibah takaful dulu. Sebab ramai saya tengok orang yang buat kesilapan dalam ambil insurans ataupun takaful ni. Jadi sekiranya anda mendapat manfaat daripada video yang saya buat kali ini, sila tekan butang subscribe supaya anda tak terlepas video-video yang saya akan buat akan datang berkenaan dengan insurans dan takaful. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.